Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Jadi alhamdulillah tuan, hari ni nak kongsi sikit, nak live sikit lah pasal isu GNT ni tuan. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam pada yang beri salam. Pasal isu GNT ni yang mana kita dapat lah, saya tunjuk lah tuan. Ini keadaan barang tu, barang yang penuh belunggu. Kita dapat maklumat ni di Pematang Tinggi ya, di Pulau Pinang. Pematang Tinggi di Pulau Pinang. Okey, jadi sebab saya buat live ni sebab apa? Saya juga seorang pengguna JNT. Dan ramai-ramai kawan-kawan saya pun yang menggunakan JNT. Sebelum ni kita memang respect lah dengan JNT dan kita pun suka dengan perkhidmatan JNT ni. Satu sebabnya 365 hari ya, selama setahun tanpa cuti mereka punya proses penghantaran. Okey. Dan juga memang cepat. Kita puji ini semua, tuan. Kita puji memang depa ni cepat hantar barang, memang buat order pun bagus. Sebab tu saya gunakan JNT, saya tak pakai Post Malaysia. Sebab memang bagus. Tapi hari ni jadi kes macam ni, tuan-tuan. Memang tak patutlah, tuan-tuan. Kan? Memang tak patutlah. Pertama sekali syarikat JNT lah, tolong jelaskan apa yang berlaku hari ni. Kenapa yang boleh sampai berlaku macam ni? Kan? Sampai barang-barang customer dibaling, kan? Mungkin pecah, mungkin rosak. Siapa nak tanggung benda-benda macam ni? Pertama. Yang kedua, kepada pekerja-pekerja juga, kita tak marah lah. Memang kita tahu mereka sakit hati, mogok. Sebab yang tu kena potong, yang ni kena potong. Ya? Dan kita pun tak faham sebab apa JNT nak potong gaji-gaji mereka. Sampai tahap mereka boleh buat mogok dengan keadaan macam rusuhan. Barang-barang dirosakkan. Kan? Sedangkan JNT punya servis ni cukup bagus. Takkan tak ada keuntungan. 365 hari. Tak ada stop. Sabtu Ahad pun jalan. Takkan tak ada untung. Kenapa nak sekat gaji-gaji pekerja? Kita tahu pekerja-pekerja mereka pun rajin. Bagus. Tapi dalam isu ni kita tak masuk belah satu pihak, tuan-tuan. Dan pekerja juga kena ambil maklum. Yang kamu nak rosakkan bau-bau orang-orang ni semua sebab apa? Kamu bermasalah dengan company. Kamu bermasalah dengan company. Bukan kamu bermasalah dengan barang-barang kami yang menggunakan perkhidmatan JNT. Yalah, kamu nak mogok, buatlah cara lain. Saya minta maaf lah cakap, kita kena cakap benda yang betul lah. Nak marah, buat cara lain. Ini kamu ambil baling-baling barang orang, kan? Rosak barang, siapa nak tanggung? Waalaikumsalam kepada Tok Guru. Tok Guru. Tuan-tuan, saya gunakan JNT ni sebab tu ramai feedback yang duk bagi tahu tak dapat minyak lah. Kita dapat tekanan. Tapi bila kita tengok video-video yang macam ni duk ada, memang sakit, sakit hati lah tengok, kan? Dan saya harap kalau isu ni tak boleh selesai, kita akan ambil lawyer lah, kan? Kita akan ambil, saya minta lah semua pengguna-pengguna yang menggunakan perkhidmatan JNT, kita bersama-sama, kita lantik satu peguam, kita saman lah pihak-pihak JNT ni, kan? Itu terpulang lah pihak JNT dengan pekerja dia positif. Tapi ni dengan barang-barang ni, kan? Tak pasal-pasal barang orang lain jadi mangsa. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Sakit hati juga, tuan-tuan. Kita faham keresahan, kebimbangan ataupun sakit hati pekerja-pekerja JNT apabila gaji mereka dipotong, kita faham. Tapi bukan cara macam ni. Bukan cara ambil nak baling-baling barang orang semua macam ni. Ini satu akhlak yang tak baik lah bagi saya. Merosakkan harta benda orang. Amanah orang ni. Kusalam. Makanan-makanan alhamdulillah. Barang lah, tuan-tuan tengok ni, tuan-tuan. Sebelum ni kita memang respect lah dengan JNT ni, tuan-tuan. Tuan-tuan tengok sekali ke sini. Barang dibaling-baling. Barang melungguk ni macam dengan bukit dah. Na'udzubillah. Boleh ya macam ni, tuan-tuan?
ada kacau, ada apa dibaling bagi pecah semua ni. Siapa nak tanggung saya tanya ni? Saya memang saya tak boleh lah. Saya nak buat lah ni pun tak penyang. Cuma kita nak tekan lah pihak JNT ni, tolong jawab lah. Apa masalah kamu ni? Sampai jadi macam ni. Ya, pihak JNT tindas pekerja kita faham. Dan pekerja juga tak boleh buat macam ni. Itu memang masalah pekerja dengan apa ni, majikan. Kan, boleh cara lain, nak mogok cara lain ke, kan, tak main kerja ke, stop lori-lori ke, kita tak ada masalah tu. Itu terbaik lah kalau nak ajak syarikat macam tu. Kan, syarikat yang kau untung gila-gila tapi tak mau nak bagi pekerja dengan gaji lebih dan nak potong lagi gaji pekerja, memang kita tak sokong. Kita pun bersama-sama pekerja, tetapi dalam video ni, kita tak boleh nak sokong pekerja sebab pekerja buat benda ni, kan, nak marahkan majikan, tapi barang orang lain jadi mangsa. Yang ni kita tak setuju. Kalau nak, main sama-sama. Bagi tahu kita boleh turun, kita boleh ajak kerja-kerja buat macam mana, buat report ke, buat apa ke. Ada cara dia nak buat. Ha, ataupun mogok terus ke, biar berakai. Tapi barang janganlah pergi rosak. Ni ambil hampuk baling-baling ni. Eh, sakit hati lah kita tengok. Ha, sakit hati juga kita jual dekat customer. Kita gunakan perkhidmatan ni sebab perkhidmatan yang kita percayai, yang cepat, yang bagus. Tapi bila jadi macam ni, masalah lah. Ya, betul tu, Ahmad Musin. Nak mogok sebab pengurusan tu, kita tak kisah. Tapi jangan babitkan pengguna. Tak fikir yang kita post tu ramai orang yang menjaga. Ya, betul. Yang ni yang kita marah ni. Barang rosak. Barang tak sampai. Apa masalah ni? Ya, betul tu, hantu pocong. Hantu pocong pun ada tulis juga. Hang kerja dengan kedai pun main kereta. Hang mogok dengan bos hang. Hang pergi katok kereta customer. Boleh kah? Memang tak boleh. Kalau nak apa ni, pekerja-pekerja JNT boleh main jumpa saya. Tak ada masalah. Kita boleh ajak cara kita nak buat macam mana. Kita nak ajak. Nak mogok pun boleh mogok. Tapi jangan rosakkan barang orang. Dan hari ni kita tengok video dia, sakit hati you tengok. Kan? Orang yang mengeluarkan barang ni, macam saya produk saya minyak kasturi pun kita gunakan JNT, kita sakit hati duk ambil baling-baling ikut suka macam ni. Tak apalah, botol kecil, botol kita kecil. Jom, hak orang yang hantar dengan kacau, dengan cawan, dengan apa yang orang order, pecah semua, siapa nak tanggungjawab ni sekarang? Siapa nak tanggungjawab? Saya minta pihak JNT tolong jawab, buat keluar satu statement. Kalau benda ni tak boleh selesai cara elok, kita akan buat report. Kami akan buat report. Saya akan buat report, tuan-tuan. Saya akan buat report dan kita akan bawa kes ni sampai ke atas. Benda ni tak boleh buat main-main, tuan. Sebab benda ni amanah kepada kita sebagai pengguna JNT. Kalau rasa tak boleh dah, tutuplah syarikat. Terus buka lah. Ya, kita tak marah sangat. Kita bukan marah kerana mereka mogok. Tapi cara mereka mogok tak kena. Tak kena gaya. Mogok dengan baling-baling bawah hempuk bawah orang, mana boleh? Tak boleh macam tu. Adik-adik kita, walaupun kamu tak dapat, kamu sakit hati dengan pekerja majikan, bukan cara macam ni. Bukan mangsa tu kepada kami, kepada pengguna yang duk menunggu hari-hari. Ada ubat-ubatan, yang orang hantar sakit kecil manis, ubat hantar apa melalui AJNT, kan? Ubat stok habis, kan? Kerana kamu, kan, rosak ubat tu apa semua. Siapa nak tanggungjawab? Fikirlah sikit benda ni. Kita nak buat mogok tak ada masalah, tapi buat cara betul. Kalau nak mogok, mogok tak payah pergi kerja terus. Stop lori-lori van semua, stop tepi jalan. Buat balik rumah lori van apa semua. Ini aku ajak apa, kata aku ajak buat benda jahat pula. Tapi tak kena gaya macam ni. Ambil baling-baling bawah tak kena. Tak kena gaya lah bagi saya. Nak marah bos tapi barang orang lah jadi mangsa, tak kena gaya. Betul ke JNT ni syarikat company boleh ni? Saya wallahu alam, saya pun tak tahu. Tapi kita sebelum ni kita berpuas hati 100% dengan pengurusan JNT yang laju cepat, kan, memang hebatlah, baguslah, kan, tak ada Sabtu Ahad pun kerja, tak ada masalah. Tapi dengan keadaan hari ni apa yang berlaku ni, kita tak mahu benda ni berterusan dan kita nak pihak JNT tolong selesaikan dengan cepat mungkin. Kalau tidak, boleh tengok lah. Boleh tengok kita ke buat macam mana.
Syarikat JNT ni takkan tak untung tuan-tuan. Ha? Orang dah ramai dah pakai JNT ni. Kita fikir secara logik lah. Ha? Tak ada cuti 360 hari. 365 hari tak ada cuti tuan-tuan. Ha? Servis mereka. Perkhidmatan mereka. Ha? Pekerja mereka suruh buat kerja laju-laju. Saya pun faham kesian pekerja-pekerja JNT. Ha? Mereka push pekerja-pekerja. Sabtu Ahad kena jalan. Kena terima yang kerja ofis pun Sabtu Ahad kena kerja. Ganti-ganti cuti. Kita faham. Pengorbanan mereka tu kita faham. Takkan mereka tak ada untung. Musim-musim Covid ni banyak orang pakai JNT. Sebab apa? PKP orang tak boleh, lockdown orang tak boleh pergi hantar, ikut suka orang pakai JNT, khidmatan JNT. Takkan tak boleh untung lagi? Betul nak nak sekat-sekat gaji-gaji pekerja, tak bayar overtime. Memang kalau saya jadi pekerja pun saya marah. Tapi cuma dalam pekerja ni tak sepatutnya lah buat macam ni. Ambil baling-baling bawang ni macam mana? Ya, Liverpool kalah pun kita tak hampuk TV tu. Kita sayang TV kita, kan? Hampuk Liverpool pun jangan campur lah ni. Aku marah lah sebut saya Liverpool ni. Dah kalah teruk. Walaupun kalah macam mana sekali pun, kan? Liverpool kita tetap setia, kan? Macam tu lah. Kita tak buat perangai. Kita tetap pipi terajang TV kita, pipi pecah. Macam tu juga dengan pekerja JNT. Kan? Bos tak bayar gaji, jangan pergi terajang marah orang. Pergi terajang bos sembah tu, patutnya. Kan? Oh, tengok ni, barang-barang orang baru hantar apa semua ni. No? Semua tak sampai. Jantung, ubat jantung. Ubat jantung, ubat kecil manis orang hantar ni. Tak sampai-sampai. Apa cerita ni? Tolong jelaskan JNT. Barang saya dah dua kali campur depan rumah. Saya memang respect pekerja-pekerja JNT sebab dia pun cepat tuan. Hari ni hantar esok boleh sampai. Tapi hari ni malang kita tak sedih ya tuan buat macam ni. Tidak hari ni hantar kemarin sampai. Depa punya cepat tuan. Kita tak nak hantar barang sampai dah. Dulu punya cepat JNT. Tapi ni tengok jadi macam mana. Berminggu-minggu. Orang duk push saya. Kita pun geram kok. Customer duk push tok ni nak hantar lah. Kita barang pun dah hantar lah. Tak sampai-sampai, nak marah siapa? Takkan kita nak marah customer kita, kita tak marah customer kita, kita faham. Customer banyak duit, dia nak barang. Kita pun bayar duit kat JNT, kita nak barang kita sampai. Allahuakbar. Kita minta ni, ni saya tak mahu live panjang tu. Ni isu untuk JNT saja. Sebab saya pengguna JNT. Saya orang panggil apa? Dapat VIP ya. Dia punya tu. Sebab kita duk guna JNT selalu, hari-hari. Jadi bila buat macam ni memang kita tak puas hati lah, memang sakit hati lah tuan-tuan. No? Kita siap ada account terus dengan JNT, saya punya account. Nah, kita boleh melawak-lawak, live ni melawak-lawak sikit okey kan. Tak ada serius sangat. Tapi kita beritahu sekali ni secara tegas, pihak JNT tolong take action benda ni. Tolong jawab kepada pengguna-pengguna semua. Apa masalah kamu sebenarnya? Dan kita minta kalau ada barang-barang yang pecah, dan kita tengok dah video tadi cara macam mana mereka baling, kita boleh pergi buat report polis dan kita akan buat, kita boleh saman syarikat JNT ni. Ini hak pengguna tuan-tuan. Ini saya nak ajak tuan-tuan, kita ada akta. Akta pengguna, kita ada hak untuk barang kita sendiri. Jadi tak ada masalah, kita boleh saman pihak JNT ni. Suruh mereka tuntut ganti rugi. Bila kita dapat ganti rugi, kita boleh bayar balik kepada customer-customer kita. Dah lama order untuk jadi anak saya. Ha, tengok tak sampai lagi. Kan? Jadi itu sajalah tuan-tuan. Saya pun minta maaf lah. Cakap lebih kurang. Saya nak baca komen lah. Kalau Tok nak marah, pergi HQ kami. Kalau Tok nak marah dekat HQ kami, baru boleh settle Tok. Tak ada masalah. Beritahu lah. Mai 2-3 orang pekerja JNT ke 5-6 orang ke PKP ni tak boleh main ramai-ramai. Mai wakil. Mai kita bawa pergi sekali semua hampa. Kan? Ni saya beritahu sekali, bukan saya nak hebat tau mana dak lah, kita boleh tolong. InsyaAllah saya beritahu ni pekerja-pekerja JNT yang mana terjejas dengan company buat tarik OT, tak bayar gaji OT, boleh mai jumpa saya insyaAllah. Kita boleh bawa pergi. Nak pergi KL, kita pergi KL. Mana HQ dia bang, kita rempuh lagi HQ dia bang ni. Kan? Depa ni pasal apa? Kan?
Memang saya tak setuju lah mereka buat kepada pekerja-pekerja macam ni. Kita duduk belah pekerja. Kita tahu. Ha? Orang yang buat kerja, tiba-tiba dipotong gaji, tak bayar OT, memang kita pun tak boleh. Kita duduk belah pekerja. Cuma, ha, dia ada cuma tu. Pekerja buat macam ni kat barang, tak boleh lah, tak betul lah. Kan? Marah pada bos, barang orang habis lingkup. Kan? Ambil baling, campur ikut suka. Ini tak kena. Yang ni yang kita marah. Yang ni insyaAllah kita akan bersama-sama dengan pekerja. InsyaAllah. Ha? Kita pun dah beritahu, kita berjuang untuk rakyat. Tak ada masalah. Ni saya beritahu daripada pekerja-pekerja JNT. Dan kita harap pihak JNT esok tolong bagi satu keluarnya, ha, statement kenyataan lah. Kalau tidak, hampa siap lah. Memang kita saman lah. Tak biar hampa ni. Melampau lah ni. Kan? Barang-barang macam ni. Ha? Ditauk, dibuang. Pecah-pecah siapa nak bayar, nak ganti rugi. Tak tidur lagi lah. Geram ni tengok ni. Saya malam-malam nanti duduk lambat sikit je. Waalaikumsalam dari Brunei. Ha? Buat report kat pejabat buruh. Ya, semua boleh. Ada macam-macam lah. Luar. Macam-macam cara kita nak buat ni tuan-tuan. Ha? Cara macam-macam cara kita boleh buat. Nak ajak ni syarikat-syarikat kapitalis ni yang mengauk keuntungan. Akhirnya ha? Merosakkan ataupun menyekat ha? Duit-duit. Ataupun menyekat gaji-gaji pekerja. Ada cara dia. Menindas pekerja-pekerja. Ha? Ayat lebih cantik, menindas pekerja-pekerja. Ada cara dia. Cuma kita tak setuju dengan pekerja-pekerja yang ambil baling barang orang. Ha, itu kita tak setuju. Ya, betul itu Michael Jack. Ha? Cara korang nak mengamuk tak kena tepat. Ya, betul itu. Ha, itu saya setuju. Kan? Sebenarnya, tuan-tuan, musim COVID ni lah musim orang gunakan perkhidmatan korea-korea ni cukup banyak. Betul ya? Korea? Ya, ha, korea. Kan? Orang gunakan Korea ni cukup banyak. JNT, pos laju, macam-macam lagi duk-duk. Tapi kebanyakan orang gunakan JNT sebab pertama servis mereka bagus. Cepat, laju. Hari-hari buka. InsyaAllah. Ha, ni saya beritahu. Pekerja-pekerja yang mana nak jumpa saya boleh main jumpa. Ha, yang mana saya tahu kes ni yang kes yang tadi ni pun saya tahu di negeri Pulau Pinang juga. Tak silap saya lah. Ha, di Pematang Tinggi ya. Okay. Oh, baling macam tu barang mana boleh? Tu, macam dengan bukit dah tu. Macam dengan bukit dah tu. Barang-barang orang ni semua. Ni amanah orang ni. Jadi insyaAllah itu saya tuan-tuan. Ha, jangan sebut pasal Liverpool. Ha. Kalah menang kita tetap setia. Kita tak, walaupun kalah kita tak pergi terajang TV kita tuan-tuan. Sebab apa? Modal kita tahu. Ha. Kalah-kalah lah. Ada hari dia menang, dia menang lah. Ha. Tapi dalam isu JNT ni berbeza lah. Ha. Jika syarikat majikan buat tahanan. Ha. Kita ada cara kita. Bukan cara nak hempuk barang orang. Nak merosakkan barang-barang orang tak payah. Ha. Kalau nak mogok, mogok terus. Biar kan mesin tu jalan. Ha. Kalau berani sangat adik. Ni saya ni abang nak ajak ni. Bukan abang nak ajak jadi kurang ajak tak. Kalau berani ni abang dulu buat kerja macam tu. Sebab tu abang kerja banyak banyak tempat tu. Kan? Pergi jengkai muka bos saya. Bukan kita nak ajak buat benda jahat kan. Tapi tak. Kalau berani betul-betul berani. Ha. Kalau saya dulu. Kan, HR kena dah. Kan, dua je. Ha, nak bayar kau nak kena ribut. Ha, dua tu je. Ha, kalau berani. Tapi jangan berani dengan ambil barang orang, amanah orang pergi baling je tak boleh. Ha, nak buat, buat betul-betul. Ha, pergi jengkai tu muka bos-bos ni. Ha, kalau bos tak bos sini tak tahu apa, KL, pergi kita rempuh di KL bang. Ha, mereka nak sangat kan, mereka ingat apa. Ha, ha, macam-macam boleh buat ni. Idea masuklah aku tepi. Kan, bawa lori tu masuk dalam longkang mah. Kan, bubuh gear tu pergi terjun langgong. Kan, bubuh 10 biji, melompat kat JNT. Kan, kalau dia duduk sekat gaji-gaji orang ni, macam-macam cara nak buat. Tapi tak mau, kita bukan nak ajak benda jahat. Dia tak mau lah buat ni. Tapi kalau rasa berani sangat, buat lah. Kan, kalau rasa tak boleh tahan lah, tapi janganlah buat barang orang. Buat barang company tak apa. Kan, ini jangan baling-baling barang orang ni,
tak ada kena-mengena dengan kamu. Kan? Tak ada kena-mengena dengan kamu. Ha? Kita hantar. Ha? Kita hantar dengan ikhlas. Ha? Kita nak amanah barang kita. Tak ada kena-mengena dengan pekerja. Kan? Kalau rasa tak boleh tahan, geram sangat kan. Ha, api tu. Masuk lori, masuk langgau. Ha, terjun, buatlah macam mana apa boleh buat kan. Kalau betul-betul yang berani lah apa nak buat. Tapi kita tak ajak macam macam tu. Islam tak ajak macam tu. Takkan nak mogok tu apa, mogok lah. Ha, tak payah pergi kerja. Ha, nak rosakkan harta, pergi rosakkan harta dekat ni. Jangan buat rosak-rosak barang orang. Betul tu, hantu pocong. Hantu pocong pun mesti dia ni. Bahaya ni, malam-malam ni. Ah ha, betul macam-macam kita tak boleh ajak. Entah satgi depa kata ni Tok Singa ajak ni kan, pi terjun bawa lori pi terjun langgong lah macam-macam. Saya tak ajak tuan. Ah ha, buat pun sendiri tanggung lah. Berani kita buat. Ah ha, kalau tak berani jangan buat. Baru masuk tak sempat tunjuk sekali lagi, kita tunjuk sekali lagi. Saya dah ada share dah dalam Facebook lah. Oh, jangan baling macam tu. Barang orang semua ni baling ikut dan pun. Tak boleh elok sikit. Mula dia. Dia ni susana macam tu. Barang melambak-lambak. Okay. Saya tak ajak no? Hampa buat lebih kurang daripada buah-buah no? Tapi kalau hampa geram, hampa buat lah macam mana no? Pandai-pandai tanggung lah kan? Kalau berani, kita pandai tanggung lah ha. Macam tu saya beritahu dulu, saya macam tu lah ha. Berani tanggung lah, apa pun. Kena duduk tangkap masuk dalam balai pun, berani jawab lah. Sebab apa? Buat ramai-ramai, jangan buat sorang ha. Kalau buat sorang, sorang kena ha. Buat ramai-ramai, 10 orang buat ha. Apa nak terketawa? Biar bagi kes ni naik up terus. Kalau hampa nak buat lah. Tapi nasihat saya, jangan buat lah. Buat cara lain, mogok cara lain kan? Tapi kalau hampa rasa nak merosakkan barang orang, tak payahlah ambil hampa rosakkan barang company hampa sendiri ha. Sebab company hampa yang tak payah gaji ha. Itu saya boleh beritahu pun. Tak ajaklah hampa buat benda jahat no? Ya, sakit hati saya tengok budak seko macam ni. Allah. Tak apalah mereka jack no? Kita doakanlah mereka no? Doakanlah mereka. Doakanlah mereka semua. Cuma saya beritahu kepada pekerja-pekerja, jika ada masalah, nak cuba, nak cari, nak minta bantuan saya, saya boleh tolong. Saya boleh beritahu cara orang macam mana. Kan? Tapi janganlah buat macam tu kat barang orang lah. Orang bagi ni amanah. Jadi setakat itu saja. Ha? Tak ada nak tengok ni. Tak apa, tengok dalam piece saya dah lekat dah. No? Jadi insyaAllah saya pun minta maaf, minta ampun, minta maaf. Ha? Kita minta GNT tolong bagi kenyataan dengan cepat. No? Kita tak ajak no? Buat benda-benda pelik-pelik. Tapi kita marah ni, barang kita dibaling-baling, dicampur-campur ha? Macam tu, yang tu kita marah. Jadi itu saja saya boleh beritahu. Saya minta ampun, minta maaf sekali lagi. Bahasa orang utara ni kasar sikit ha? Cara dia kasar sikit, minta maaf. Saya punya cara macam ni lah, kena kasar sikit. Kalau orang tak setuju cara saya, saya bukan macam orang lain ha? Lain pandang, lain belalang lah ha? Orang lain cara lembut, saya ni dia macam tu sikit. Saya tak boleh kata apa lah, ni cara saya nak duk pelan-pelan ubah lah tuan-tuan lah. Minta ampun, minta maaf lah. Saya pun banyak kesilapan, kebodohan diri saya sendiri ha, tapi dalam isu-isu macam ni kita ha, kita bersama-sama lah insyaAllah. Jadi saya sudahi, minta ampun, minta maaf sekali lagi no? Jadi saya sudahi, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.